Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innal hamdalillah Sesungguhnya segala kepujian kemuliaan mutlak hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Oleh itu selayaknya bagi seorang hamba hanya kepada Rabnya dia sentiasa memuji sentiasa meminta pengampunan sentiasa bertaubat kepadanya subhanahu wa ta'ala may Allahu fala wa may yudlilhu fala hadiyalah kerana barang siapa yang telah Allah sesatkan tiada siapa yang mampu untuk memberinya taufik hidayah dan barang siapa yang telah Allah beri taufik jadi siapa yang mampu untuk berinya kesesatan Kalau allah tabaarak wa ta'ala ya ayyuhalladziina aamanut taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada allah dengan sebenar-benarnya takwa dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan islam wa qala Ya ayuhan nas, ittaku Rabbakum al-ladhi khalakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zaujha, wabath minhum arjala kathir wa nisaa, wa ittaku nisa ah. Allah al-ladhi tsaalun bihi wal arham. Inna Allah kana alaikum raqiba. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada pencipta kalian. Yang mana dia telah menciptakan kalian dari jiwa yang satu, yaitu Adam. Dan dari jiwa tersebut diciptakan pasangannya iaitu Hawa dan dari keduanya diciptakan dan dikembang akan lelaki dan wanita yang ramai. Oleh itu bertakwalah kepada Allah yang mana kepada Allah lah kita selalu meminta dan bertakwalah kepada Allah dalam menjalankan silaturahim. Sesungguhnya Allah maha mengawasi. Wa qal ya ayuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidah yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum waman yut'i allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima wa orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang benar sungguh nescaya Allah akan memperbaikkan segala urusan dan menghapuskan dosa maka barangsiapa yang mentaati Allah dan rasul sesungguhnya dia telah menang dengan kemenangan yang besar amma ba'd فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم كتاهوي لا بيت بركات أن الله سبحانه وتعالى يأتوا القرآن yaitu al بركات أن الله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدساتها فإن كل محدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Dan ketahuilah seburuk-buruk perkara dalam agama adalah perkara yang diada-adakan. Dan perkara yang diada-adakan merupakan perkara bid'ah. Dan setiap perkara bid'ah akan menjurumus seseorang kepada kesesatan. Dan setiap kesesatan tempatnya tidak lain tidak bukan di neraka Allah. Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi memberikan kesempatan untuk kita meneruskan lagi pengajian hadis berdasarkan kitab kitab hadis arbain an-nawawi 40 himpunan hadis karya Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi rahimahullah dan alhamdulillah kita dah selesai hadis yang pertama sekarang kita berada di hadis yang kedua dan juga dalam hadis yang kedua, hadis Jibril, kita dah selesai membahas tentang rukun Islam. Dan insya Allah hari ini kita telah masuk rukun iman yang terakhir. Iaitu al-iman bil-qadar khairihi wa syarrih. Sebelum kita masuk pembahasan kita tentang qadar, tentang tingkatan dalam memahami takdir, Alangkah baiknya kita ulang kaji ataupun murajaah kelas kita pada minggu lepas. Okey, <coughs> minggu lepas kita dah bahas bahawa kalau mengikut uh, jalur sanad daripada Imam Muslim membawakan hadis Jibril iaitu hadis pertama yang dibawakan oleh Imam Muslim dalam kitab hadisnya Sahih Muslim jalur sanadnya sambung kepada Yahya bin Ma'bar atau, ataupun Ya'bar dari seorang tabi'in dan tabi'in ini datang dari Basrah ke Madinah ataupun sebelum itu dia dia menunaikan haji ataupun umrah berdasarkan riwayat kemudian dia pergi ke Madinah untuk mencari salah seorang sahabat untuk dia mengadu tentang keadaan kaum muslimin yang sedang pemikiran keadaan kaum muslimin yang sedang kita cakap viral ataupun tersebar di Basrah ketika itu maka Allah takdirkan dia bertemu dengan anak Umar bin Khattab siapa Siapa nama anak Umar bin Khattab yang membawakan hadis ni? Abdullah. Abdullah bin Umar bin Khattab bertemu di Masjid Nabawi. Kemudian dia mengadu hal ehwal tentang keadaan kaum muslimin di Basrah yang di yang diketuai oleh Ma'bad Ajuhani. Yang mengatakan bahawa Setiap perkara jahat, setiap perkara yang tidak Allah suka merupakan perkara yang baru. Ia bukan termasuk dalam takdir Allah. Unuf, perkara yang unuf. Akhirnya Abdullah bin Umar bin Khattab berkata kepada Yahya, "Khabarkan kepada mereka bahawa aku berlepas diri dan mereka berlepas diri daripada aku." dan kabarkan juga jikalau mereka mempunyai harta sebesar gunung Uhud dan kemudian disedekahkan di jalan Allah sungguh sedekah itu tidak akan diterima melainkan setelah dia beriman kepada qadar khairihi wa syarrih kemudian Abdullah bin Umar bawakan hadis Jibril an abi qala bainana bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila akhir hadis jadi perbahasan qadar ataupun hadis Jibril yang dibawakan oleh Imam Muslim wajhu dalalah lah dia ada adalah tentang antuk mina bil qadar khairihi wa syarrih. Yaitu engkau beriman dengan qadar baiknya dan juga buruknya. Jadi kita harus faham kenapa perbahasan qadar sangat penting dan dimasukkan di antara usul Rukun Iman yang 6 Kerana ramai manusia Yang Kebanyakannya Berlaku kesesatan Baik dari Sisi agama Ataupun sisi duniawi Salah satu sumber utama Ini adalah Gagal faham Dengan kefahaman yang benar Tentang Qadar jadi insya Allah perbahasan kadar berkait berasaskan dengan Al Quran dan Sunnah sangat mudah untuk difahami. Kerana apabila ilmu itu berasal dari Allah, berasal dari Rasul, ia tidak lari dari fitrah. Dan fitrah manusia, bila selari dengan hati yang bersih, dia akan memahami dengan baik dan mengamalkan. Jadi, minggu lepas kita dah masuk tentang ta'arif qadar dan juga qada. Okey, al-qadar sebab secara bahasa merupakan kata terbit ataupun masdar dari perkataan qadira yaqdaru qadaron. Yang bermakna mablagu syai'i wa nihayatuhu. Al-qadar secara bahasa bermakna mablag syai'. Mablag syai' itu... kita terjemahkan Uh, tingkatan tertinggi pada suatu perkara. Mablagh adalah tahapan yang tertinggi asyik dalam sesuatu perkara. Jadi kadar merupakan perkara yang tertinggi ataupun dia dah penuh. Tahapan yang sudah dipenuhi. Kemudian manakala qada Secara bahasa adalah daripada perkataan qada yaqdi qada'an yang membawa makna ihkamu amrin wa itqanihi. Qada adalah secara bahasa ihkam amrin memberi hukum bagi sesuatu perkara wa itqanihi dan secara itqan, secara yakin dan padu. Tu qada Qada adalah kita beri satu hukum dan hukum tersebut atas yakin dan kuat itqan manakala tak qadar qadar adalah sesuatu perkara yang sampai tahapnya mablagu okay, syai apa perbezaan di antara qada dan qadar qada merupakan al qada merupakan ilmu asabik yang Al hakama Allah bihi fil azal. Qada adalah sesuatu perkara yang telah diberi hukum dengan yakin merupakan ilmu Allah yang sabik. Ilmu Allah yang terdahulu yang telah Allah ketahui semenjak azali lagi. Itu qada. Jadi dia belum terjadi lagi. Qada merupakan sesuatu perkara yang telah Allah hukum dan Allah tahu akan terjadi dengan ilmu Allah yang sabik, dengan ilmu Allah yang azali. Manakala qadar pula merupakan wuku'ul khalqi ala waznil amri al-maqdisabik. Qadar pula adalah sesuatu yang terjadi yang terjadi berdasarkan waznil amri, berdasarkan timbangan yang telah Allah perintahkan. Berdasarkan ilmu Allah. Jadi qada dulu ke qadar dulu? Qada dulu. Jadi qada dan qadar ...Qadar Allah dah utus dengan ilmu Allah sabik, ...kemudian bila ia terjadi, itulah Qadar. Itu secara bahasa perbezaannya. Tetapi perkataan Qadar dan Qadar... ...ia sama seperti Islam dan Iman. Fakir dan miskin. Jika Ijtama'ah, jika dia berkumpul dalam satu perkataan... ...maka Iftarakab akan berbezalah makna antara satu dengan lain... Iza apabila dalam satu perkataan bawa hanya perkataan qadak sahaja, tak ada qadar, ataupun qadar sahaja tak ada qadak, maka ijtama'ah. Maka qadar adalah makna qadar, eh qadar adalah makna qadar dan qadar juga adalah makna qadak. Itu maknanya, itu maksud iza ftaraka, iftaraka wa iza ftaraka ijtama'ah. Dalam istilah ulama'. Okay, kemudian secara istilah syarak, Qada dan qadar merupakan takdirullah lil asyai fil qidam. Takdir yang telah Allah tetapkan bagi setiap sesuatu fil qidam pada waktu yang terdahulu sebelum diciptakan lagi sesuatu. Wa ilmuhu annaha sataqau fi awqatin ma'lumah wa ala sifatin makhsusah. Dan takdir tersebut berdasarkan ilmu Allah, Allah dah ketahui annaha sataqa'u bahawa segala sesuatu yang telah Allah tetapkan akan pasti terjadi fi awqatin ma'lumah pada waktu yang telah diketahui wa ala sifatin makhsusah dan dalam keadaan sifat yang khusus. Wa kitabatuhu lidhalik dan telah Allah tulis segala setiap sesuatu yang akan terjadi wa masyiatuhu laha dan kehendak Allah sebelum ia terjadi wa ala hasabi ma qad ala hasabi ma qaddaraha wa khalquhu laha dan apa-apa yang telah Allah tetapkan ia terjadi berdasarkan apa yang telah Allah takdirkan dan setelah Allah takdirkan dan dia bakal terjadi maka terjadilah ciptaan Allah boleh faham first kali tahapan dia takdir ni ia berdasarkan ilmu Allah yang dulu. Berdasarkan hadis yang sahih. Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, 500 ribu tahun. Sebelum 500 ribu tahun, sebelum Allah ciptakan langit dan bumi, Allah ciptakan apa? Kalam. Dan itu adalah makhluk Allah yang pertama Allah ciptakan. Kemudian Allah perintahkan kalam untuk tulis apa yang akan terjadi sehingga hari kiamat. Ha, itu ilmu Allah. Ilmu Allah, Allah dah tahu apa yang akan terjadi sehingga hari kiamat. Allah dah tahu siapa di antara kita yang balik ni akan buat apa. Allah dah tahu siapa yang di antara kita ni akan masuk syurga, siapa yang akan masuk neraka. Wa na'udzubillah. Itu ilmu Allah. Kemudian ilmu Allah itu, Allah perintahkan kalam untuk tulis. itu tahapan yang kedua, kitabah. Jadi semua takdir telah ditulis di lauhul mahfuz, di ummil kitab. Yang kita akan belajar insya Allah pada hari ini tentang maratibul qadar tingkatan dalam memahami qadar. Kemudian setelah Allah tulis setiap sesuatu yang telah Allah tulis berdasarkan ilmu Allah itu tidak akan terjadi kecuali dengan kehendak Allah. Itu masyiah. Dan setiap poin yang saya sebut ini semua berdasarkan dalam Al-Quran dan juga hadis. Jadi kita kena faham poin ini. Kemudian berdasarkan kehendak Allah, Barulah terjadi perkara yang telah Allah takdirkan, Allah tuliskan dan Allah kehendak barulah terjadi penciptaan al-khalq. Allah cipta. Itu adalah tahapan yang terakhir, penciptaan. Dan insya-Allah untuk lebih kita faham, kita belajar hari ini insya-Allah tentang maratib al-qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Maratibu al-qadar. Okey, kalau kita lihat perbahasan para ulama tentang qadar apabila diterjemah ataupun ditakrifkan secara syar'an banyak takrifnya. Apa-apa yang telah Allah tetapkan sejak azali dan Allah cipta tetapi saya ambil satu takrif yang mencakupi segala sesuatu. <coughs> dan takrif yang yang lengkap jamik dan manik adalah takrif yang terkait dengan maratib. Kerana apabila kita faham tentang maratib qadar ni kita akan betul-betul faham apa yang dimasukkan tentang qadar dan bagaimana kita nak beriman dengan qadar khairihi wa Okey. <coughs> Tingkatan yang pertama, martabatul ula adalah al-ilmu. Al-ilmu dah jadi bahasa Melayu iaitu ilmu. Maratib ni adalah tingkatan. Jamak dari martabah. Dah jadi bahasa Melayu juga martabat. Martabatun jamak dia maratib. Tingkatan. Tingkatan al-qadar. Tingkatan yang pertama adalah al-ilmu. Ilmu dah jadi bahasa Melayu ataupun kita terjemahkan secara bahasa adalah pengetahuan. Pengetahuan apa? Yaitu al-imanu bi anna alimun bi kulli syai'in. jumlatan wa tafsilan okay, ilmu yang dimasukkan dalam maratib qadar yang pertama adalah kita beriman bahawa sesungguhnya Allah alimun maha mengetahui bikulli syai'in bagi setiap sesuatu perkara Allah maha mengetahui bagi setiap satu perkara. Jumlatan wa tafsilah. Secara umum ataupun secara detail. Apa yang kita lakukan pada hari ini Allah tahu. Apa yang terjadi dekat lautan Pasifik. Lautan yang paling dalam sekali. Pasir yang bertemu dengan pasir. Apa yang ikan buat dalam lautan semua Allah tahu. Berapa jumlah daun yang jatuh dekat hutan Amazon. Apa tu, apa tu, ataupun dekat kita punya kebun semua Allah tahu. Jumlatan wa tafsilah. Semua itu ada dalam ilmu Allah. Azalan wa abadan. Apa yang terjadi sejak azali dan apa yang terjadi selama-lamanya. Sehingga kiamat. Kita beriman bahawa sesungguhnya Allah maha mengetahui bagi setiap sesuatu secara umum dan juga secara khusus azalan wa abadan yang terdahulu maupun yang akan terjadi fa ilmuhu muhitun bima kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun Faham? Dengar macam sedap kan? Kana Wama sayakun Wama lam yakun law kana ka yakun. Okey. Fa ilmuhu muhitun dan ilmu Allah hu ni kembali kepada Allah. Maka dan ilmu Allah muhitun meliputi bima dengan apa-apa yang kan. Kan ni fi'il apa? Fi'il madhi. Kana yakunu kan? Dengan apa-apa yang telah terjadi Allah tahu. Wa ma sayakun dan apa yang bakal terjadi. Ada sa ada fiil mudhari. Allah dah tahu apa yang telah terjadi dan semestinya Allah tahu apa yang sedang terjadi dan Allah juga tahu apa yang bakal terjadi. Wa ma lam yakun laukanakaifa yakun dan Allah juga tahu ma lam yakun apa yang tidak terjadi benda tu tak terjadi laukanah tapi jikalau ia terjadi kaifa yakun dan bagaimana ia terjadi Allah tahu Allah tahu apa yang sudah terjadi dan Allah tahu apa yang sedang terjadi dan Allah tahu apa yang akan terjadi dan Allah, tahu terjadi. Dan Allah, tahu terjadi. Dan Allah juga tahu sesuatu perkara yang tak terjadi akan tetapi jika ia terjadi dan bagaimana ia terjadi Allah tahu. Contohnya apa? Contohnya Allah dah tahu apa yang bakal terjadi, tak perlu contohlah. Dan bakal, apa yang akan bakal terjadi pun tak perlu contoh, banyak dalil tentang hari kiamat, tentang syurga neraka dan sebagainya. Dan apa yang tidak terjadi dan jikalau terjadi, bagaimana ia terjadi pun Allah tahu contohnya apa? Contoh apa, Fik? Kisah Nabi Musa dengan Khidir. Khidir bunuh seseorang budak kan? Budak yang bijak. Tetapi secara zahirnya kita tak tahu apa yang terjadi. Kenapa Khidir bunuh? Tetapi Allah tahu. Kelak jikalau Khidir tak bunuh orang tu, budak tu, dia membesar menjadi seorang yang dapat menyesatkan kedua ibu bapanya, itu pun Allah tahu. Sebab tu Allah suruh dibunuh. itu contoh dia. Contoh juga, kita pergi ke dalil. Okey. Malam yakun dan apa-apa yang tidak terjadi lam yakun lam tidak yakun terjadi benda tu tak terjadi laukana akan tetap jikalau ia terjadi kaifa yakunun dan bagaimana ia berlaku terjadi tu Allah tahu benda tu tak terjadi pun tetapi kalau ia misalnya terjadi dan bagaimana akan terjadi Allah tahu kebarangkalian tu lebih kepada barangkali kan. Tak tak tepatlah. Kurang tepat. Sebab benda ni pasti. Dia bukan barangkali. Misal kata budak tu betul hidup tak dibunuh Khidir, pasti dia akan kufur. Dia bukan barangkali dia kufur. Okey, cuba buka surah Al-Hashru ayat 22. <tuh> Allah subhanahu wa ta'ala berfirman... ...Huwa Allah... ...Al-Ladhi La Ilaha Illahu... ...Alimul ghaibi wa Syahadah... ...Huwa Rahmanul Rahim. Allah ceritakan tentang... ...nama-nama dan juga sifat-sifat Allah. Huwa Allah dan dialah Allah. Tuhan yang berhak disembah. Al-Ladhi La Ilaha Illahu. Allah tekankan lagi yang mana... ...tiada ilah sesembahan ataupun Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu Taala sahaja. Kenapa kita kena sembah Allah? Kenapa kita kena hanya menyembah ataupun mempersembahkan ibadah kita kepada Allah kerana Allah lah alimul ghaibi wa syahadah yang mengetahui ini ilmu. Wajudalalah dia ni. Alimul ghaibi wa syahadah. <tuh> Kemudian juga ada surah Al-Baqarah Kisah Allah Allah menceritakan tentang Sebelum Allah ciptakan Seorang khalifah di atas muka bumi ini. Bahawa malaikat tidak tahu Tapi Allah tahu Benda itu belum terjadi lagi Tapi Allah dah tahu apa yang bakal terjadi Setelah Allah ciptakan Adam Sehingga hari kita hari ini juga surah al-an'am ayat 28 dan juga 59. Azunnu maaf ma ma tafat. Kali. Eh. Hmm. Okay. surah Al-An'am ayat 28 29 hmm. Okay, Al-An'am ayat 28. Allah SWT al firman apa? Walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Dan jikalau mereka iaitu orang-orang yang telah ditetapkan Allah untuk masuk neraka, ruddu dikembalikan ke dunia. La'adu limanuhu anhu. Maksudnya mereka akan kembali untuk melakukan apa yang di, dilarang. Ah ha, ini dalil tentang apa? Dalil tentang poin yang yang terakhir. Allah tahu kenapa Allah masukkan orang-orang kafir dalam neraka kerana mereka memang layak. Mereka untuk masuk dalam neraka. Sebab apa? Jikalau setelah mereka dah melalui pada mahsyar, lalui sirat, kemudian dimasukkan neraka, Allah bagilah kesempatan. Misalnya, Allah bagi kesempatan mereka untuk hidup kembali di dunia. Allah tahu mereka ni, orang yang dah tahu betul-betul ada syurga dan neraka tetap akan berbuat syirik. Tetap akan berbuat kufur. Jadi manusia yang sebegini memang layak tempatnya adalah di neraka. Itu ilmu Allah. Jadi Allah tak pernah menzalimi seseorang pun. Allah menghukumkan dengan adil tapi kita kita tak tahu. Sebab tu kita kena beriman dengan Allah Subhanahu taala. Kalau Al-An'am ayat 59 pula Allah terangkan secara tafsil tentang ilmu Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil bar Allah tahu apa yang terjadi di darat wal bahr dan apa yang terjadi di lautan wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha dan tidaklah jatuh satu daun pun melainkan Allah tahu wala habbatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabim mubin kitabim mubin ni adalah yang kita akan belajar martib yang kedua Al kitabah. ini salah satu namanya adalah kitabul mubin ataupun ummul kitab okey kita pergi hadis kita buka ayat hadis Okey. Kita pergi dekat search. Pergi dekat search, lepas tu kita tekan nombor. Tadi nombor apa? Sahih Bukhari 6597. Kita masukkan nombor 6597, tekan dekat cari di Sahih Bukhari. Tekan versi Fatul Bari. hadis daripada Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu qaal suila Nabi SAW alaihi wasallam an auladil musyrikin faqala Allahu a'lamu Bimakan wa amilin daripada Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu menceritakan bahawa Nabi pernah ditanya tentang anak-anak musyrik yang mati anak-anak orang anak, anak orang kafir anak-anak orang musyrikin lah tak. Okey. Uh, Nabi SAW ditanya tentang anak-anak orang musyrikin yang dah mati sebelum dia besar lagi. Dia dilahirkan dari kedua orang kedua ibu bapa yang musyrik, yang kafir. Bagaimana keadaan mereka? Di akhirat, maka Nabi SAW cakap, Allah lebih tahu apa yang mereka kerjakan. Jikalau mereka tak mati, mereka dah besar, Allah tahu. Dia beriman ke atau dia kufur? Jadi itu ilmu Allah. Allah nak menghukum. Okey, kemudian kita buka hadis yang seterusnya. Hadis riwayat Muslim 2647. Hadis Muslim 2647 Sahih Muslim. Buka di Syarh Sahih Muslim. Okey, hadis ni pun penting untuk kita bahas. Okey, hadis daripada Ali bin Abi Talib. Dia, dia menceritakan tentang salah seorang daripada kalangan para sahabat meninggal. Kemudian mereka pergi ke perkuburan Bakit Gharqad. <coughs> Saya baca terus terjemahan dia. Eh. Kami pernah menguburkan jenazah di permakaman Bakit Gharqad. Tak lama kemudian, Rasulullah SAW datang kepada kami. Lalu baginda duduk dan kami pun duduk mengelilingi baginda. Setelah itu Rasulullah SAW memegang sebuah batang kayu yang pendek. Kemudian beliau menggaris-gariskan dan memukul-mukulnya di atas tanah secara seraya berkata. Bersabda, tidaklah seseorang diciptakan melainkan Allah telah menentukan tempatnya di syurga ataupun neraka. Ini apa? Ini ilmu Allah. Ilmu Allah sabiq. Serta ditentukan juga pula kesensaraan dan kebahagiaannya. Kemudian Ali bin Abi Talib berkata, kemudian seorang bertanya kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, kalau begitu apakah sebabnya kami berdiam diri sahaja tanpa berbuat apa-apa? <coughs> kemudian, aa, kebanyakan kita pun berfikir seperti sahabat yang tanya ni, betul tak? Nabi SAW cakap apa? Setiap kita ni Allah dah tentukan tempatnya di syurga ataupun di neraka. Sebelum kita diciptakan lagi, sebelum bumi dan langit diciptakan 500 ribu tahun, Allah dah tahu. Seseorang yang bernama Fulan bin Fulan, tempatnya adalah di neraka ataupun di syurga. Jadi sahabat berfikir, kalau Allah dah tetapkan, buat apa kita beramal? Kita sandarkan je lah apa yang telah Allah tetapkan. Apa jawapan Nabi SAW? <tuh> maka Nabi SAW menjawab, barang siapa termasuk dalam golongan orang-orang yang beruntung, maka ia pasti akan mengerjakan amalan perbuatan orang yang beruntung. Sebaliknya, barang siapa termasuk dalam golongan orang yang sengsara, maka ia pasti akan mengerjakan amalan perbuatan orang yang sengsara. Selanjutnya, Nabi SAW sambung lagi. Eh malu, berbuatlah kerana masing-masing telah dipermudahkan untuk berbuat sesuai dengan ketentuan kesesaraan ataupun kebahagiaannya. Orang yang termasuk dalam golongan yang bahagia akan dimudahkan dan orang yang termasuk dalam orang yang sengsara akan dipermudahkan untuk melakukan amalan orang sengsara. Setelah itu Allah eh setelah itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bacakan surah Al-Lail. Faman aqta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastagna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Okay, siapa faham maksud Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni? Apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nak sampaikan kepada para sahabat? Nabi cakap setiap dari masing-masing kita telah Allah tetapkan tempat pengakhirannya. Kemudian para sahabat tanya, kalau Allah dah tetapkan buat apa kita beramal? Kita tak beramal pun Allah dah tetapkan. Tetapi Nabi SAW cakap tak. Jikalau seseorang yang dah termasuk dalam golongan orang yang beruntung iaitu ahlul surga, nescaya Allah akan permudahkan dia untuk melakukan perbuatan orang yang beruntung. Begitu sebaliknya, kalau seseorang tu Allah dah tetapkan untuk menjadi orang yang sengsara iaitu masuk neraka, Allah akan permudahkan dia untuk melakukan perbuatan sengsara. Lepas tu Nabi bawakan hadis, eh Nabi bawakan ayat surah Al-Lail. Apa maksud Nabi SAW? Jadi ketika mana seseorang mendengar bahawa Allah telah tetapkan setiap yang telah Allah tetapkan di atas muka bumi ni, semua takdir akan ada dua golongan. Golongan yang berasa takut dengan golongan yang ambil kesempatan. Betul tak? Bila kita tahu Allah dah tahu dan Allah dah tetapkan setiap sesuatu dah masuk syurga ataupun neraka, golongan yang merasa takut dia akan cepat-cepat buat perbuatan orang yang dapat dimasukkan dalam syurga. Sebab dia tak tahu. Yang tahu hanya Allah. Betul tak? Kalau dia tahu, dia tak perlu beramal pun tak apa. Tapi masalahnya Allah simpan rahsia itu di umul kitab tetapi Allah beritahu bahawa ilmu Allah itu sangat luas. Allah dah tahu setiap sesuatu. Jadi barang siapa yang takut digolongkan dengan golongan sengsara masuk neraka, dia akan cepat-cepat beramal. Sebab itu, man مَنْ أَعْطَى وَتَقَى Barang siapa yang memberi dan bertakwa, dia menjaga hubungan di antara manusia dan menjaga hubungan dia dengan antara Allah, وَصَدَّقَ husna <بِالْحُسْنَى> Dan dia betul-betul percaya tentang akhirat, syurga dan neraka, hisap, mizan dan lain sebagainya. Fasanu yasiruhu lilusra. Maka Allah akan permudahkan dia untuk beramal soleh. Kenapa dia beramal soleh? Sebab dia nak jadi orang bertakwa. Sebab dia nak jaga, jaga hubungan antara manusia. Sebab apa? Sebab ada akhirat. Ada syurga dan neraka. Sebab tu dia beramal soleh. Dan kemudian Allah akan permudahkan dia untuk beramal, beramal, beramal sehingga dia dimasukkan dalam syurga. Akan tetapi kalau ada orang yang dibisikkan oleh syaitan Buat apa aku beramal jika Allah dah tetapkan tempat aku? Akhirnya dia tidak melakukan amal ketaatan, dia melakukan kemaksiatan, dia melakukan kekufuran, kesyirikan. Wa na'udzubillah Wa amma man bakhila barang siapa yang bakhil di antara sama manusia, wastagna dan merasa cukup daripada kenikmatan Allah, merasa cukup daripada hikm, apa? Kasih sayang Allah. Wa kadzdzaba husna dan dia mendustakan serta tidak mempercayai Al-Husna Akhirat Fasanu yassiruhu lil -usra. Maka Perbuatan dia untuk melakukan Perbuatan orang yang sesara Akan dipermudahkan oleh Allah Boleh faham maksud hadis? Jadi kesimpulannya Allah dah tetapkan Setiap sesuatu Tempat pengakhirannya Berdasarkan ilmu Allah Sebab Allah Rabbul Alamin Allah Al-Alim Alamul Guyub Akan tetapi ilmu itu adalah Rahsia Allah jadi apa kewajipan kita sebagai manusia? I'malu. Nabi SAW Sans suruh kita beramal. Fakullu muyassar lima khuliqalah. Dan setiap penciptaan dipermudahkan dengan apa yang Allah telah cipta. <tuh> Jika memang pengakhiran dia di syurga, maka Allah akan cipta dia untuk mudah je buat amal soleh. Tapi kalau Allah memang cipta dia untuk neraka, dia nak buat amal soleh sangat susah. Bahkan Allah mempermudahkan dia untuk melakukan kemaksiatan itu konsep dia. Okey. Ada apa pertanyaan? Okey, matabat yang pertama kita kena yakin dan iman bahawa Allah mengetahui setiap sesuatu. Ilmu Allah meliputi segala sesuatu. Allah mengetahui apa yang sudah terjadi, Allah mengetahui apa yang sedang terjadi dan Allah mengetahui apa yang bakal terjadi. Dan Allah juga mengetahui sesuatu yang tidak terjadi Akan tetapi jika ia terjadi Bagaimana ia terjadi Allah tahu Itu ilmu Allah Kemudian tahap yang kedua adalah Al-Kitabah Al-Kitabah Kalau kita terjemahkan secara bahasa adalah Penulisan Jadi perkataan kata bayak tubuh kitabatan okay, Apa yang dimasukkan dengan Al-Kitabah yaitu al-imanu bi anna Allah kataba ma sabaqa bihi ilmuhu kita beriman bahawa sesungguhnya Allah telah menulis kataba ma sabaqa bihi ilmuhu dengan apa-apa yang telah ilmunya mendahului Sabaqah ni fi'lul madhi kan fa'ilnya apa fa'ilnya adalah ilmu dia rafa <coughs> Allah telah menulis semua apa yang telah sabik telah ilmu Allah dahuluinya macam mana terjemahan ha? susah saya terjemahkan secara bahasa dulu eh. Okey, kita beriman bahawa sesungguhnya Allah telah menulis ...katabah. fi'lul madi. Allah telah tulis, tulis apa? Ma apa-apa sabaqa bihi ilmuhu. Sabaqah ni mendahului fi'lul madi, fi'il. Fa'il dia siapa? Fa'il dia ilmu Allah. Jadi Allah tulis apa-apa yang mendahului, Men, apa yang mendahului? Ilmu Allah. Faham? Sebab tu dia jadi martabat yang kedua. Setelah Allah memang Allah akan tahu apa yang terjadi. Ilmu Allah meliputi segala sesuatu. Kemudian Allah tulis setiap sesuatu tu berdasarkan ilmu Allah yang sabik. yang telah terdahulu. Boleh? Ah, ha, maksudnya sama. Asabek as Azali itu sama. Ilmu asabek as ataupun ilmu al Azali itu sama. Ilmu yang terdahulu. Jadi setiap sesuatu yang belum terjadi Allah dah tahu. Itulah maksudnya ilmu yang sabik. Misalnya saya bagi analogi eh. Misalnya pen ni dalam hati saya atau otak saya saya cakap saya akan taruh dalam poket. Ha, itu ilmu saya. Yang saya tahu bahawa pen yang saya pegang ni saya akan taruh dalam poket. Ha, saya taruh betul. Ha, jadi apa yang terjadi masuk dalam poket tu berdasarkan ilmu yang salah sebelum saya tahu ia akan terjadi. Boleh faham? Boleh, Kak? InsyaAllah. Ada perangkat yang Allah dah tetapkan kita di dalam keadaan syurga, kan? Ya. Jadi, benda tu boleh berubah tak? Tak. Okey, nanti apa-apa uh, yang telah Allah tetapkan dalam umul kitab, ini, nama tadi apa? Umul kitab. Umul kitab ni tidak akan berubah sedikit pun. Setelah Allah perintah kalam tu untuk tulis setiap sesuatu, dia dah tulis setiap sesuatu secara detail. Tapi bagaimana dengan hadis barang siapa yang apa sambung silaturahim boleh tambah usia dia. Barang siapa yang berdoa boleh merubah takdir. Itu seakan-akan ada percanggahan, betul tak? Tapi yang masukkan dalam hadis tu adalah bukan takdir umul kitab. Okey, contoh dia macam ni. ...dalam umur kitab... bagi beritahu umur saya mungkin... ...63. Umur kitab dah tulis... ...umur saya 63. Akan tetapi... ...kalau kita nanti insyaAllah belajar tentang... ...aksamul kadar... ...macam-macam yang kadar... ...ada empat. Ada... ...kadar... ...umur kitab... ...ada kadar umuri... ...ada kadar syahri... ...ada kadar... ...ada lima, sorry. Umur kitab kadar umuri, kadar sanawi, syahri dan yaumi. Kadar ni ada lima. Yang pertama sekali, umul kitab. Apa yang Allah tulis dekat kitabah yang Allah perintahkan pen untuk tulis, pena. Kemudian adanya kadar umuri. Kadar yang akan berlaku sepanjang umur kita. Itu yang Allah ambil sebelum Allah tiupkan. Di dalam rahim seorang ibu, Allah tanya, Alastu birabbikum, adakah kau mengaku bahawa aku sebagai pencipta? Kalu bala. Ha, itu kadar umuri tuan Allah tetapkan adakah dia termasuk ahlus sa'adah ataupun ahlus syaqawah. Orang yang beruntung ataupun orang yang rugi. Itu kadar umuri. Kemudian ada kadar sanawi. Satu tahun penuh tu akan malaikat akan terima, malaikat akan jalankan hujan, ribut, malaikat maut akan tarik nyawa sekian dan sekian. Malaikat hanya dapat ilmu kadar tu dalam masa setahun sahaja. Boleh faham? Bila masa ia akan diperbaharui, dalam malam lailatul qadar siap malam lailatul qadar malaikat akan dapat qadar untuk tahun depannya okey kemudian adanya nama lagi qadar a uh, syahri itu ada dalil juga dan qadar yaumi harian okey jadi orang yang berdoa misalnya qadar yang tertulis dekat malaikat bahawa umur seseorang tu 63 Kemudian dia berdoa kepada Allah, Allah istijabahkan untuk dia dipanjangkan umur itu sekadar dalam kadar dia setahun. Tetapi dalam umur kitab dah tertulis bahawa sebenarnya umur dia 63 tetapi dia berdoa kepada Allah dan Allah makbulkan akhirnya umur dia 94. Boleh faham? Jadi umur kitab ni tak akan berubah sedikit pun. Dan setiap apa yang kita bawakan itu berdasarkan hadis dan dalil. Okay? jadi tak ada apa-apa percanggahan dan ini semua menunjukkan bahawa kebesaran ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat pun tak tahu. Apa yang akan terjadi kelak tahun depan dia tak tahu, dah hanya tahu setahun je. Tiba tahun depan dia jumpa, eh umur dia makin panjang pula. Ha, itu dekat umur kita dah tertulis, tetapi dekat qada sanawi dia tak tertulis. Dia akan diperbaharui setiap malam Lailatul Qadar. Jadi kalau seseorang tu memang Allah dah tetapkan dia ahli neraka fasanu yassiruhu lil usra. Kalau kita tengok pengakhiran dia akan buat maksiat je. Ataupun kalau dia awal-awal buat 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 amal soleh pun kelak sebelum dia mati dia akan buat maksiat. Nanti kita akan belajar hadis sadiqul masduq. Kan? Nabi SAW cakap apa? Tidaklah seseorang itu telah beramal dengan amalan ahli syurga dan tidaklah jarak dia antara syurga melainkan zirak sejengkal. Zirak sejengkal ke sedupa? Zirak sejengkal. Jadi dah dekat sangat dia dengan syurga. Dia dah amal soleh je. Tetapi sebelum dia mati, fayak malu bi ahmali alin nar. Dia buat perkara amalan ahli neraka. Akhirnya Allah masukkan dalam neraka. Dan itu semua dah tertulis dalam umul kitab. Ah ha, itu pun ada persoalan juga. Dia dah buat amal soleh. Tiba-tiba masuk neraka. Ha, sabar, kita akan masuk hadis saudikul Masduq. InsyaAllah. <coughs> okay, saya sambung balik. Eh. Alkitabah pula kita beriman bahawa sesungguhnya Allah telah menulis apa-apa yang telah terdahulu dengan terdahului dengan ilmunya. First ilmu Allah, kemudian dengan ilmu Allah tu Allah perintahkan pen untuk tulis. Okey. Min maqadiri khalaiq. Khalaiqi. Ilmu Allah tentang apa? Tentang takdir-takdir makhluk-makhluk Allah. Ila yaumil qiyamah. Sehingga hari kiamat Fi Fil lauhil Mahfuz Dan umul kitab ni terletaknya di Nama tempatnya lauhil mahfuz Lauh ni Apa orang panggil? Uh, lembah Lauh ni lembah Kalau kita terjemahkan secara bahasa Lauh ni lembah Mahfuz adalah yang terjaga jadi tidak ada seorang makhluk tahu pun melainkan Allah sahaja. Wa bi ummil kitab dan dinamakan dengan ibu segala buku. Ummul kitab. Okey buka surah Al-Hajj ayat 70. Allah Subhanahu taala berfirman Alam ta'lam ta alam, anna ya'lamu ma fis sama' wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Ke okay, dalalah dia apa? Inna dhalika fi kitab. Allah cakap Tidakkah engkau ketahui ayat Al-Hajj 70? Tidakkah engkau ketahui bahawa Allah ket... Maha mengetahui apa-apa yang ada di langit dan juga di bumi? Ilmu Allah, Allah tetapkan ilmu Allah. Kemudian Allah cakap apa? Inna dhalika fi kitab Dan setiap ilmu Allah tu telah Allah masukkan dalam kitab Iaitu umul kitab Jadi ahlus sunnah wal jamaah Dia kena faham benda ni berdasarkan dalil Apa yang Allah nak kita faham tentang qadar Kemudian juga surah Yasin ayat 12 Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin Okay, nama lain dia juga apa? Imam Mubin. Umul Kitab Imam sorry Imam Mubin Kemudian surah Al-Taubah ayat 51 Kul yusibana illa ma kataballahu lana Katakanlah wahai Muhammad tidak akan menimpa kita melainkan apa yang telah Allah tulis Okey Al-Hajj ayat 70 Yasin ayat 12 Al-Taubah ayat 51. Itu semua Allah dah tetapkan bahawa ilmu Allah tentang takdir-takdir ni Allah dah tulis di Ummul Kitab. Di Imam Mubin. Dan benda ni tidak akan berubah. Dan Allah tulis benda ni 500 ribu tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Kita akan pergi ke hadis insyaAllah. hadis jawab Muslim 2653. Nombor dia 2653. <coughs> Daripada Amru bin As berkata sambil tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul katab Allah maqadir al khalaiq qabla an yakhluq as samawati wal ard bi 50000 sanah. Qala wa arshuhu al, al ma. <coughs> Daripada Amru bin As berkata saya pernah dengar Nabi SAW bersabda Allah telah menentukan takdir Bagi semua makhluk 50 ribu tahun Sorry, 50 ribu Bukan 500 ribu eh 50 ribu tahun Sebelum Allah mencipta langit dan bumi Kemudian Nabi tambah lagi Waqal wa arshuhu alal ma' Dan as Allah itu berada di atas air Jadi Allah dah tetapkan takdir kita ni 50 ribu tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi Tapi sebelum Allah cipta langit dan bumi Allah dah cipta arsh Sebab tu dia di, Dibezakan Dikhususkan lagi setelah Nabi SAW sebut Allah cipta langit dan bumi Wa, wa, wa arshuhu alal ma' Itu menunjukkan bahawa arsh Allah Ada sebelum terciptanya langit dan bumi Kemudian hadis riwayat Bukhari 1362 1362 riwayat Bukhari Saya baca terus terjemahan dia Hadis daripada oh ni sama Hadis tentang perkuburan bakit tadi Hadis yang sama telah kita bahas tadi Taib Tirmizi 2155 Okay, kemudian kita tengok hadis riwayat Tirmizi nombor 2155. Oh ini hadis masya-Allah nasihat Ubadah bin Samit seorang sahabat untuk anaknya sebelum dia meninggal. Jadi sebelum Ubadah bin Samit ni meninggal, anak dia datang kat dia, "Wahai ayah anda, berikan aku nasihat." Selalu kalau kita, anak kita, kita dah nak mati, anak kita datang bagi nasihat, apa kita nasihat? Kau jaga elok-elok rumah, kau jaga elok-elok mak kau, betul tak? Tak kalau Ubadah bin Samit tak, dia cerita tentang keyakinan tentang takdir. Sebab apa? Sebab bila dah betul-betul yakin dengan takdir, ...kehidupan akan menjadi... ...lebih baik. Kan? Apa-apa yang dapat... ...dapat musibah... ...dia sabar. Dia dapat benda yang bahagia... ...dia syakar, bersyukur. Taat. Ha, hadis dia panjang. Tapi wajuh dalalah dia... <coughs> ...dekat bawah hadis tu... ...dia bercakap... ...ini samik tu Rasulullah SAW... ...aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda... ...inna awwala ma khalaqallahu al-qalam fa uktub fa ma aktub qala uktub al-qadar makana wa ma huwa ka'in ilal abad Abdullah bin Saab Ubadah bin Samit berkata aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya yang pertama kali Allah cipta adalah al-qalam kemudian Allah berfirman kepada qalam tulislah kemudian al-qalam bertanya apa yang harus aku tulis lalu Allah berfirman Tulis, tulislah takdir yang akan yang telah terjadi dan apa yang akan terjadi sepanjang masa. Itu semua dalil tentang ilmu dan al-kitabah. <coughs> Okey, <coughs> al hajj ayat 70, Yasin ayat 12, At-Taubah ayat 51 dalil menunjukkan bahawa ilmu Allah tentang takdir Allah tulis di Ummul Kitab. Kemudian hadis Muslim 2653, hadis Bukhari 1362, hadis Tirmizi 2155 dan juga 2516 itu semua menunjukkan bahawa segala sesuatu yang Allah tahu akan terjadi, apa yang bakal terjadi semua Allah dah tulis di Ummul Kitab. Okey, kemudian martabat yang seterusnya. Setelah ilmu, kemudian al-kitabah, yang ketiga adalah al-masyiah. Ah. <tuh> Masyiah dari perkataan sya'ah yasha'u. Kehendak. Kehendak. Dah jadi Bahasa kita dah selalu kita sebut lah Masya Allah, Insya Allah Insya Allah apa? Dengan izin Allah, dengan kehendak Allah Insya Allah Kata anda macam ni In Insya Allah In apa? Jika Insya Allah Fi'lul In madhi dari perkataan masyia ni Kehendak Allah Jika dengan kehendak Allah Maka berlakulah benda tu. Jom besok kita jumpa dekat kedai makan. Insya-Allah jangan kehendak Allah. Sebab Allah tahu besok kita datang ke tak datang. Dan kita tak tahu sebab tu kita diperintahkan oleh Allah untuk sebut benda ni. Okey. Bagaimana kita nak beriman dengan masyiatullah? Al-imanu Bimashi Bimashi Atillah an Kita beriman dengan kehendak Allah An-Nafidah ni banyak terjemahan dia Boleh jadi yang kuat Yang berpengaruh Kesimpulan dia Kehendak Allah yang sangat berpengaruh Allah nak tu pasti akan jadi tu. Dia tak boleh terubah pun. Itu maksud nafidah. Wa qudratuhu wa qudratihi asyamilah. Asyamilati. Dan kemampuannya yang sangat sempurna. Jadi ada dua poin. Masyiatullah nafidah qudratullah asyamilah. Dua poin ni kita kena faham dalam konsep masyiah ni Kita apa? Itu kita biar dulu kita habiskan dulu takrif. Ke okay. fama syaa kana. Maka apa-apa yang Allah kehendak ia terjadi. Wa ma lam yasha lam yakun. Dan apa-apa yang tidak Allah kehendak pasti tidak akan berlaku wa annahu la harakata wala sukuna wala hidayata wala idlala illa bi mashiatillah dan sesungguhnya tidak adalah satu perkara yang bergerak di atas muka bumi ini. harakat daripada perkataan harakah wala sukuna benda yang tak bergerak kata lawan daripada harakat benda tu diam wala hidayata tidaklah seseorang yang mendapatkan hidayah wala idlalah ataupun seseorang yang disesatkan kecuali bi dengan kehendak Allah setiap sesuatu yang berlaku di atas muka bumi ini semua dengan kehendak Allah Dalil dia buka surah Al-Qasas ayat 68. Allah SWT berfirman wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar <coughs> dan pencipta engkau wahai Muhammad yakhluqu ma yasha u. dia cipta apa yang dia kehendak dan dia pilih apa yang dia hendaki Allah tetapkan masyiatullah Kemudian surah At-Takwir ayat 29 <coughs> wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin dan tidaklah apa-apa yang kau kehendak Melainkan ia berada di bawah kehendak Allah. Illa an yasha Allah. Kerana apa? Kerana dialah Rabbul Alamin, pencipta sekalian alam. Kemudian juga surah Al-Kahfi ayat 23 dan 24. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghada illa an yasha Allah. Dan jangan kau berkata aku akan lakukan perkara itu besok. Cantu je cakap tak tapi cakaplah insya-Allah aku akan ku buat. Sebab itu semua berada di bawah kehendak Allah. Kemudian surah Al-An'am Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasyarna alaihim kulla shayin kubula ma kanu liyuminu illa an yasha Allah. Mereka tidak akan beriman walaupun Allah bawakan banyak bukti pun mereka tidak akan beriman melainkan dengan kehendak Allah. surah al-an'am ayat 39. <coughs> Okey, pasal so hadis riwayat Muslim nombor 2655. Hadis riwayat Muslim nombor 2655. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu shay'in biqadarin hatta al-'ajzi wal-kaisi. Setiap sesuatu itu sesuai dengan takdir dan telah Allah tetapkan atas kehendak Allah. Bahkan al-ajzu wal-kaisu, benda yang lemah, yang buruk ataupun benda yang baik, yang cerdas, yang bagus, itu semua atas kehendak Allah. Khairihi wa syarrih. Okey boleh eh? Okey, sekarang saya nak cakap uh, tentang kehendak Allah yang kuat dan kemampuan Allah yang sempurna. Kan kita sebut setiap sesuatu terjadi apabila Allah kehendak. Bila Allah tak kehendak ia tak terjadi. Persoalannya apabila ia ia tidak terjadi atas Allah tak hendak, adakah Allah tak mampu untuk buat benda tu? Tak. Allah punya kudrah sangat sempurna. Jadi Mashi'ah ni lebih khusus. Akan tetapi kemampuan kudrah ni lebih umum. Allah mampu nak buat segala sesuatu. Tetapi bukan semua yang Allah mampu buat, Allah nak buat. Allah buat apa yang Allah kehendak je. Boleh faham? Kalau Allah tak kehendak, Allah tak buat bukan menunjukkan Allah tak mampu. Okay, boleh buka surah Al-Baqarah ayat 253. Al-Baqarah 253 Kita ambil ayat paling bawah sekali walau syaa Allah maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid Dan jikalau Allah kehendak nescaya mereka tidak akan saling berperang Allah kehendak apa? Mereka berperang betul tak? Tapi kalau Allah nak nak mereka tak berperang Allah mampu. Tapi Allah tak nak. Sebab Allah ada hikmah di sebalik itu. Sebab Allah tutup dengan walakinallaha ya'falu ma yurid. Atas kehendak Allah, iradatullah. Iradah dengan masyiah sama. Yurid tu fi'il mudhari' daripada perkataan arada yuridu. Dia punya masdar adalah iradah. Jadi masyiah dengan iradah adalah satu perkara yang sama. Jadi apa-apa dalil yang berkaitan dengan Allah yurid eh iradah. Ia termasuk dalam bab al-masyiah. Jadi mereka berperang terjadinya peperangan atas kehendak Allah. Tetapi kemampuan Allah untuk nak menjadikan tak berperang pun Allah mampu tapi Allah tak kehendaknya. Jadi kudrah adalah lebih umum daripada masyiah. Ayat lain boleh tengok juga, Al-An'am 35, surah yang sama juga Al-An'am ayat 107, boleh tulis. Itu semua terkait dengan perkara yang Allah sebut, kalau aku kehendak, saya aku dah buat tapi Allah tak buat. Dan Allah tak buat sebab bukan Allah tak mampu, cuma Allah tidak kehendak. Okay, yang terakhir. Martabat yang terakhir Al-Khalku Penciptaan Dari perkataan Khalaqa Yahluku Khalqan Al-Khalku Ini adalah martabat yang terakhir Setelah Allah tahu setiap segala sesuatu muhitun bi syai' dengan ilmu Allah. Kemudian Allah tulis setiap segala sesuatu yang akan terjadi dengan ilmu Allah yang sabik. Kemudian benda tersebut pun ia bakal terjadi di atas muka bumi ini semua atas kehendak Allah. Setelah Allah kehendaki dengan ilmu Allah dan Allah telah catat barulah terjadi penciptaan. Bahawa benda itu jadi. Saya mengajar pada hari Kamis pagi ini Setelah Allah memang tahu dengan ilmu Allah sabiq Dan Allah dah tulis di lauhil mahfuz Di umul kitab Dan Allah kehendak saya mengajar Allah permudahkan Dan barulah terjadi penciptaan saya mengajar pada pagi ini Faham konsep dia nah, Itu konsep khadar yang Allah nak kita faham Okey bagaimana cara kita beriman al imanu bi anna jami al kainat kainati makhluqatun lillah kita beriman bahawa semua bahawa sesungguhnya semua penciptaan yang wujud di atas muka bumi ni kainat adalah penciptaan yang wujud daripada perkataan kana yakunu kainat semua penciptaan merupakan makhluk Allah Apa-apa yang selain Allah adalah makhluk Allah Bidawatiha Wasifatiha Zat makhluk tersebut milik Allah adalah makhluk Allah Sifat-sifatnya adalah makhluk Allah Harakatuhah adalah makhluk Allah Kenapa ulama meletakkan sifat dan harakat? Kerana ada segelompok kaum muslimin yang terjadi dekat Basrah ketika Yahya datang bertemu dengan Abdullah bin Abbas. Dia cakap apa? Perbuatan jahat daripada seorang hamba adalah ciptaan diri hamba itu sendiri. Dia bukan makhluk Allah. Dia faham? Sebab apa dia cakap macam tu? Sebab bila dia makhluk Allah, takkan Allah nak cerita benda yang buruk. Itu kita akan bahas juga penisbatan syar, penisbatan keburukan kepada Allah. Bagaimana konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi perbuatan kita pun yang memang kita buat dengan kehendak kita, ia pun makhluk Allah. Semua pen ni adalah makhluk Allah. Setiap segala sesuatu yang berada di atas muka bumi, semua adalah makhluk Allah. Nabi Muhammad SAW pun adalah makhluk Allah. Ia bukan tercipta dari cahaya Allah. Bila sebut cahaya Allah, seakan-akan Daripada zat Allah cahaya keluarlah nur Muhammad itu yang difahami. Sebab tu terjadinya akidah apa? <coughs> sebab tu adanya akidah Jahmiyah. Jahmiyah ni bila dia menafikan semua sifat Allah, dia nafikan semua nama-nama Allah. Sebab apa? Dia dia memahami konsep ketuhanan ni dengan akal semata. Dia sebut apa? Bila Allah boleh berkata bila Allah boleh cinta, bila Allah boleh kehendak, sama lah macam manusia. Dia nak mensucikan Allah dari itu, akhirnya Allah tu sesuatu yang tak boleh nak di describe, tak boleh nak cakap. Benda yang tak ada. Nah, itu yang terjadi akhirnya datangnya anak-anak buah dia, akhirnya Allah mawujud bila makan. Allah tak Allah ada tapi tak ada makan. La fauq wa la tahat wa la yamin wa la yasar Tak di atas, tak di bawah, tak di kanan, tak di kiri Dia tak boleh nak, tak boleh nak sebut Allah kat mana ha, Itu hasil bibit daripada orang Jahmiyah. Kemudian Disebabkan tu dia cakap semua penciptaan di atas muka bumi ni Semuanya daripada zat Allah tu sendiri Akhirnya dia cakap anjing tu adalah Allah Benda-benda yang buruk tu adalah Allah Itu hasilnya Inilah ilmu orang-orang makrifat. Kan? Dia tak nak solat sebab dia apa? Dia anggap aku ni sebenarnya... cebisan daripada zat Allah. Begitulah. Akhirnya bila kita tidak memahami agama kita dengan nas, kita akan gunakan akal kita yang cetek ni, akhirnya berlaku penyelewengan. Okay, jadi setiap sesuatu yang ada di atas muka bumi ni selain Allah adalah makhluk Allah. Dah. Kita bersandarkanlah dengan fitrah kita. Tak perlu kita nak pening-pening dengan ceramah fulan dan fulan sehingga kita masuk syubhat dalam otak. Akhirnya kita fikir dan fikir bagaimana dan bagaimana akhirnya kita boleh tergelincir. Kita kembali kepada fitrah, meyakini bahawa setiap sesuatu yang ada di atas muka bumi ini adalah semua adalah makhluk Allah dah noktah. <tuh> Wa bi anna kullu man siwallah makhlukun <tuh> pun sama lagi penegasan dan sesungguhnya semua kullu mansiwallah sesiapa pun apa pun selain Allah adalah makhluk mujidun min al-adam ia terwujud sebelum dia tidak ada itu makhluk kita ada di atas muka bumi ni sebelum ni kita tak ada sebelum ni kita ada dalam perut sebelum kita dalam perut kita dekat kita hanya sebagai Aimani yang hina Betul tak? Sebelum Aimani tercipta kita tidak ada Akhirnya berlakulah penciptaan Mewujud kita ada sekarang Sebelum kita ni tak ada Menunjukkan kita adalah makhluk Kain Ba'da An Lam yakun Kita terjadi sebelumnya Kita belum terjadi Sama juga perkataan dia penegasan. Okey boleh faham eh? InsyaAllah Okey boleh Dalil dia surah Az-Zumar ayat 62 surah al muk ayat 2 surah an-nisa ayat 1 surah az-zumar Allah SWT firman Allahu khaliqu kulli syai Allah adalah pencipta setiap segala sesuatu kulli syai ni nakirah semua semua benda adalah makhluk Allah dan Allah adalah penciptanya. Surah Al-Mulk Allah SWT berfirman Alladhi khalaqal mauta wal hayata Allah lah yang menciptakan kematian Allah lah yang menciptakan kehidupan Ayat 2 Sorry, ini bahasa Arab Ayat 2 Lepas tu Anissa An yang selalu saya baca sebelum Qadimah Ayat 1 Ya nas, Ittaku rabbakum Alladhi khalaqakum bin nafsi wahidah Allah lah pencipta yang menciptakan kita semua ni daripada jiwa yang satu. Okay, boleh lah. ada apa penilaan? Jelas eh? Jadi konsep dia sangat senang. Dalam kita nak memahami takdir yang berdasarkan daripada al-Quran dan sunnah ada dua martabatnya. Yang pertama kita kena beriman dan yakin bahawa ilmu Allah, pengetahuan Allah meliputi segala sesuatu. Yang telah terjadi Allah tahu, yang sedang terjadi Allah tahu, yang bakal terjadi Allah tahu, yang tidak terjadi tetapi kalau ia terjadi dan bagaimana ia terjadi pun Allah tahu, itu ilmu Allah. Kemudian ilmu Allah ini Allah perintahkan pen untuk tulis. 50000 tahun sebelum terciptanya langit dan bumi. Sebelum terciptanya kita Nabi Adam dan sebagainya Allah dah perintah kepada untuk tulis semua yang akan terjadi sehingga hari kiamat tidak ada perubahan. Siapa yang akan masuk syurga, siapa yang akan masuk neraka, siapa yang akan jadi orang yang bahagia di dunia, siapa yang akan jadi orang sengsara semua Allah dah tahu dan Allah dah tulis. Kemudian setelah Allah tulis benda itu akan terjadi sesuai dengan kehendak Allah. Jika Allah kehendak terjadilah ia, jika Allah tidak kehendak maka ia tidak akan terjadi dan ia tidak terjadi pun bukan kerana Allah tak mampu tapi Allah tidak kehendakinya dan kemampuan Allah untuk menjadikan ia jadi pun Allah mampu qudratun syamilah kerana Allah mempunyai kemampuan yang sangat sempurna kemudian setelah Allah kehendaki untuk ia terjadi barulah terjadinya penciptaan okey boleh faham eh insya-Allah insya-Allah minggu minggu ya, pelajaran seterusnya kita akan masuk aksa mutakdir yang tadi saya terangkan secara ringkas. Macam-macam takdir. Allah taala alam. <coughs> okay, jadi kalau misalnya ada orang datang kat kita tanya uh, Ada orang datang ke Afiq tanya Afiq, Ustaz Afiq Betul ke Allah dah tulis semua nasib kita masuk syurga ke neraka? Jawapannya? Jawapannya apa Afiq? Afiq lupa. Akhirnya Afiq call abang dia Adam. Abang Adam. Tolong Afiq ada orang tanya. Abang Adam. Ada orang tanya. Betul ke semua nasib kita ni? Kita akan masuk syurga atau neraka Allah dah tahu dan Allah dah tulis. Allah dah tetapkan. Betul ke? Betul. Lepas tu orang tu tanya lagi. Oh betul Buat apa kita nak beramal Kalau memang betul Kita dah masuk syurga InsyaAllah kita masuk syurga lah Kalau kita pun masuk neraka Kita nak beramal kuat mana pun Kalau dah tetapkan masuk neraka Kita tetap masuk neraka Buat apa kita nak beramal Jawapan dia apa? Apa dia? Akhirnya Adam pun Tak ingat Dia call mak dia <laughs> <laughs> Ayuh, <laughs> ada tanya balik Ustaz Jadi jawapannya kita jawab sebagaimana yang Nabi jawab Allah akan memudahkan Jadi konsep dia Allah dah tetapkan sebab apa? Sebab jikalau Allah tak beritahu kita bahawa Allah dah tetapkan pengakhiran kita Seakan-akan itu adalah satu keaipan bagi Tuhan semesta alam Betul tak? Allah Rabbul Alamin Takkan Allah tak tahu penetapan kita kelak kat Apa kita masuk surga atau neraka Cuma pengetahuan tu adalah rahsia Allah kita tak tahu. Bila kita tak tahu, sebab tu Nabi Nabi SAW cakap apa? malu beramal lah. Beramal, beramal. Sebab bila kita beramal, maka kita akan dipermudahkan untuk beramal. Itu menunjukkan bahawa kita akan menjadi orang yang berbahagia. Okay, tapi bila kita dengar benda ni, akhirnya kita sandarkan dengan apa yang telah Allah takdirkan. Kita tak nak beramal. Ha, itu nak menunjukkan bahawa kita menjadi orang yang sengsara. <coughs> Boleh faham konsep dia? Kunci dia apa? Kita tak tahu. Allah tahu. Bila kita tak tahu, kita kena buat apa? Kita kena beramal. I'malu fa kullu muyassarun lima khuliqalah. Fa kullu muyassirin lima khuliqalah. Beramallah kerana setiap penciptaan tu akan dipermudahkan dengan apa yang dia telah diciptakan. Dia diciptakan untuk syurga. Kita tengok. Adakah dia senang nak buat beramal soleh? Ah, ha, syurga tu. Tanda-tanda dia. Ah, tanda dia. Jadi kunci dia kita kena beramal. Kita, yang lebih, nah. minum. Ha, itu perbahasan lain pula. Ha, itu bukan perbahasan takdir. Itu perbahasan... Uh, lebih kepada... Ada uh, orang bertanya tentang hadis... Seorang pelacur... Dia beriman. Tetapi dia melakukan pelacuran. Tetapi ketika mana dia melakukan amal soleh... Untuk bagi anjing minum... Dia sanggup turun perigi, dia gigit, gigit, gigit apa, kasut dia. Turun perigi susah payah. Ambil air hanya untuk bagi anjing tu minum. Dan ketika dia buat tu, dia betul ikhlas. So, dia boleh, cakap, apa yang ni semua dah boleh. Secara umum, okay. secara umumnya, para ulama mengatakan kita boleh sebut apa yang telah terjadi, semua adalah takdir. Cuma kita tak boleh sebut Benda yang buruk dan aib yang jahat kita kita sandarkan dengan takdir Allah tu tak boleh. Misal kata dia terlupa dia tak nak solat kan, aku tak nak solat sebab takdir Allah. Ah ha, tu tak boleh. Dia tak nak solat tu sebab kehendak dia. Tak ada siapa halang pun. Ha, itu yang jadi jadi dalam masalah qadar ni adanya puak jabariyah dan ada puak qadariyah. Sebab gagal memahami benda ni. Selalu orang cakap benda ni dia lebih kepada pemikiran jabariyah dia maksudnya pada perkataan apa? Jabar tu ijbar, dipaksa. Jadi apa aku buat ni semua aku Allah dah tetapkan, bukan aku punya kehendak. Kita cakap dengan dia sekarang letak kepala dia dekat api. Dia nak tak? Ha, atas kehendak dia ke Allah yang paksa? Atas kehendak dia. Jadi perkara tu fitrah. Betul. Begitu juga ada hadis tentang Uh, Nabi Musa ber, berdialog dengan Nabi Adam Betul tak? Pernah dengar hadis tu? Nabi Musa bertemu dengan Nabi Adam dekat akhirat nanti Nabi Musa cakap Wahai Adam Sebabkan kau lah kita pergi ke dunia Sebabkan kau lah kita kena susah beramal Akhirnya kena hisap dan sebagainya Kan? Sebab dia makan buah Buah yang dilarang Apa dan cakap? Adakah kau nak persalahkan aku Apa yang telah Allah tetapkan? kan? Jadi konsep dia macam ni. Nabi Adam buat dosa. Tapi Nabi Adam bertaubat Dan Allah terima taubat dia. Ha, itulah Allah tetapkan. Tetapi syaitan, dia buat dosa. Tapi dia tak bertaubat dan akhirnya dia salahkan Allah. itu ha, tak boleh. Itu atas kehendak dia. Kan? Dan ke akhirat kelak pun Allah beritahu dalam... Uh, dalam surah An-Nahlu dengan uh, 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 itu dalam bahas al-ihtijaj bil qadar. Kita buat salah, hujah kita kita salahkan takdir. Itu sifu dia siapa? Orang-orang musyrikin dengan iblis. Boleh tengok dekat surah An-Nahlu ayat 30, 35 dan surah Al-A'raf ayat 16. Dua surah tu Allah menerangkan dulu orang musyrikin ni bila dia dah dibangkitkan dia akan salahkan aku tak beriman sebab Allah yang tak kehendak. Jadi orang yang buat macam ni dia ikut dia punya sifu dia lah. Siapa yang salahkan takdir? dia punya sifu tu orang musyrik ataupun iblis. Allah tetapkan umat ke neraka sedangkan bukan pilihan umat Tak. Orang kena neraka lah ke atas pilihan dia sendiri. Allah tetapkan pilihan kita. Allah sebut apa? Wa ma surah At-Takwir. Wa ma Allah cakap dan tidaklah engkau kehendaki. Mana Allah cakap apa? Kita kehendak. Saya sekarang kehendak saya nak buat angkat phone ni. Sekarang saya kehendak pagi ni saya nak bagi ceramah. Betul tak? Yang masing-masing datang kelas ni dia kehendak sendiri nak bagi datang. ah kita... ha, tetapi kehendak kita ni kita kena yakin tahta masyiatillah, masyiat tu, Matabat yang kedua. Wa mata syauna Allah tetapkan kita punya kehendak, tetapi kehendak kita tu berada di bawah kehendak Allah. Illa an yasha Allah. Ha. Ayat ni dia adalah tengah-tengah bagi Jabariyah dan juga Qadariyah. Kalau Jabariyah ni, dia ambil ayat yang last je. Illa ayat Allah Melainkan Allah kehendak je. Jadi apa kita buat, apa orang kehendak je lah. Kita tak ada kehendak. Qadariyah pula, dia ambil ayat yang first. Wa ma tasha'una. Dan tidaklah apa yang kehendak. Jadi kita yang kehendak, Allah tak kehendak apa. Ya Allah kehendak bila ia terjadi. Tapi alus nawal jamaah, kita tetapkan dua. Kita berkehendak. Kita berkehendak kita nak beriman ataupun kita nak kufur. Tetapi kehendak kita itu berada di bawah kehendak Allah Rabbul Alamin. Kita berkehendak nak datang masjid. Dah betul-betul nak datang, tiba hujan. Itu kehendak Allah, betul tak? Tapi orang yang memang duduk tak nak pergi, itu kehendak dia. Boleh faham? An-Nahl ayat 35 dengan Al-A'raf ayat 16. <coughs> Allah berfirman An-Nahl ayat 35, "Wa qala alladhina asyraku law Allah ma abadna min dunihi." Dan berkata, telah berkatalah orang-orang yang melakukan kesyirikan, jikalau Allah kehendak, maka kita tidak akan menyembah selain Allah. <tik> Wallahu taala a'lam. Kalau <tik> macam yang kata kan,

hari akhirat. Kemarin kita ada uh, minggu, minggu kita bahas tentang hari akhirat, kita ada bincang tentang mizan. Para ulama meletakkan kenapa Allah menciptakan mizan, Allah berikan amal kita, amal apa? amal perbuatan, kutub, kutub amilah, kemudian uh, dan beberapa lagi lah sebelum ada kontorah dan lain sebagainya Itu semua nak menunjukkan atas keadilan Allah Okey, secara umumnya konsep Allah sebagai Tuhan Betul tak? kita ni sebagai hamba. Jikalau kita beramal soleh pun, kalau Allah nak humban kita dalam neraka, Allah zalim ke? Tak. Sebab Allah tuan kita. Allah cipta, saya cipta cawan ni. Kalau saya nak pecahkan cawan ni, saya zalim ke? Tak, sebab saya miliki cawan ni. Itu konsep asalnya. Tetapi Allah yang maha adil dan telah mengharamkan kezaliman atas dirinya, Allah ciptanya adanya mizan. Allah ciptanya ada malaikat yang menulis amalan baik amalan buruk kelak di akhirat kita tidak ada berhujah melainkan kita cakap memang aku buat atas kehendak aku kita tidak ada hujah di atas takdir kita tak ada hujah atas apa yang Allah tetapkan tak akhir semua yang akan masuk neraka kelak Allah dah beritahu semua menyesal atas diri dia sendiri dia salahkan diri dia kan malaikat datang jumpa orang neraka bukan ke datang nazir para peringat kat engkau dia cakap ya betul dah datang tapi dia yang tak nak terima Ha, jadi mizan tu Allah nak timbang amal baik dengan amal buruk itu menunjukkan keadilan Allah. Boleh bang? Ha, dia sebenarnya mizan ni dia tak lebih dia, dia tak terkait sangat dengan takdir. Konsep takdir ni yang tadi kita sebut tadilah ilmu Allah. Kemudian kitabatullah, Allah dah tulis, kemudian masyiatullah, kemudian al-khalq. Dah. Bila kita faham semua ni, jelas. Apa-apa yang terjadi buruk kehadap kita, kita sabar. Kerana itulah telah Allah tetapkan. Dan jika kita sabar, sabar pahala sabar tu lebih baik daripada pahala kalau kita tak dapat musibah tu. Sebab tu Nabi takjub dengan orang-orang mukmin. Dia dapat benda yang musibah, dia sabar. Fakana khairun lah. Dan pahala sabar tu lebih baik untuk dia. Wa idza asabahu sarra syakar. Dan apabila dapat sesuatu yang dia suka, dia bersyukur dia taat fakana kharun la sebab ketaatan dia kesyukuran dia tu lebih baik daripada apa yang dia dapat. Dia dapat kereta harga 50000. Tetapi bila dia bersyukur dia lebih taat kepada Allah pahala yang dia dapat tu lebih daripada harga 50000 tu. Bisa kata kereta dia accident rugi 50000. Tetapi bila dia sabar pahala dia sabar tu lebih baik jauh daripada kerugian dia ribu Faham tak? Itu ajaibnya orang mukmin. Jadi dia tak ada tak ada ya khafun wala yahzanun. Dia tak ada takut dan tak ada sedih. Wallahu taala alam. Jangan saya nasihatkan baca uh, ayat apa baca hadis nasihat Ubadah bin Samit tentang qadar kepada anaknya tadi riwayat apa tadi Muslim. Hadis riwayat Muslim nombor berapa tadi? Ah uh, nasihat sahabat Ubadah bin Samit kepada anaknya. Ha, itu betul-betul satu nasihat yang sangat baik. Kita fahami, dalami dan kita ambil nasihat tu kita sampaikan kepada anak-anak kita. Ha, bila kita sampaikan kepada anak kita, datanglah generasi yang berilmu, maka tak adalah istilah bunuh diri, buat benda yang salah dan lain sebagainya. Okey, Allah Ta'ala Alam. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita kefahaman yang baik dalam setiap ilmu yang kita pelajari. Semoga Allah SWT memberikan kita jalan yang lurus, yang berdasarkan Al-Quran dan Sunnah atas kefahaman salaful ummah. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha ila anta astaghfiruka <Sessizuk> wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, penambahan insyaAllah malam ni kita ada kelas. Basarab ke Tadabur? Belum tahu lagi tak ada wallah lah nanti kita inform kita akan keluarkan poster insyaallah tapi yang penting malam ni ada kelas jazakumullah khair